Apa kewajipan kita sebagai seorang mukmin terhadap mukmin yang lain? Apa kewajipan kita terhadap mukmin ke atas makhluk-makhluk yang lain? Jadi Islam ni adalah agama yang baik, mencintai perkara-perkara yang baik dan menyuruh umat-umat Islam untuk mengerjakan perbuatan yang baik. Sebagaimana Allah telah berfirman di dalam Al-Quran, wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Wa ahsinu, berbuat baiklah olehmu, buat baik. Innallaha yuhibbul muhsinin, sesungguhnya Allah itu mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan. Jadi apa yang Adahan cuba untuk sampaikan, kita sesama Muslim hendaklah saling hormat menghormati. Ya, kita tahu di antara di dalam satu kumpulan pasti ada yang lebih dan pasti ada yang kurang. Di antara yang lebih dan yang kurang tu mesti kita akan mendekati orang yang lebih, betul. Tapi apa yang Adahan cuba nak sampaikan ni, jangan pernah meremehkan orang yang terendah di antara kumpulan tersebut. Sebab apa? Sebab di setiap manusia yang Allah ciptakan ni mesti ada kelebihan dan mesti ada kekurangan. Sebab itu dikatakan la taqtakir man dunaka falikulli syai'in maziyah. La taqtakir man dunaka, jangan engkau meremehkan, jangan engkau menghina seseorang daripada kalian. Falikulli syai'in maziyah, karena di setiap sesuatu itu pasti ada kelebihan. Jadi di dalam satu kisah menceritakan bahawasanya Nabi Daud alaihissalam, ketika itu Nabi Daud alaihissalam sedang duduk membuka dan membaca kitabnya, kitab Zabur. Tiba-tiba sedang membaca, tiba-tiba lalulah seekor ulat. Lalulah seekor ulat. Ketika Nabi Daud sedang membaca itu dan Nabi Daud melihat ulat tersebut lalu di hadapan Nabi Daud, maka Nabi Daud pun berkata, Hai ulat, kenapalah Allah menciptakan kau sedangkan kau tidak mendatangkan manfaat apa-apa pun untuk dunia ni. Lalu Allah mengilhamkan ulat tersebut untuk bersuara. Maksudnya Allah menganugerahkan ulat itu pada masa itu untuk bersuara. Apa kata ulat tersebut? Wahai Nabi Daud alaihi salam, mungkin engkau Nabi Daud melihat aku seperti ini berjalan tak tentu arah, tidak ada manfaat dan tak berbuat apa-apa, hanya berjalan tak tentu arah. Tapi apa yang kau perlu tahu bahawasanya aku, ulat tersebut, berzikir kepada Allah setiap hari, setiap malam, 24 jam sentiasa bertasbih, sentiasa bertahmid, sentiasa bertakbir dan sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi setelah mendengar ucapan daripada ulat tersebut, Nabi Daud pun segera bertaubat, segera meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab telah menyangkal bahawasanya ciptaan Allah itu tidak ada apa-apa. Sedangkan setiap kali Allah menciptakan sesuatu itu pasti ada tujuan sesuatu. Jadi jangan pernah meremehkan seekor ulat. Walaupun kita jumpa seekor semut, kita meremehkan seekor semut, jangan pernah. Sebab apa? Sebab setiap daripada sesuatu itu memiliki kelebihan.